Nak tanya teka-teki ni. Semua tarikh peristiwa seperti tarikh bersekolah, berkahwin, bekerja, kita boleh catat dan ingat. Tapi ada satu tarikh yang kita tak. A few moments later. Tahu. Iaitu tarikh apa? Tarikh mati. Dalam banyak-banyak hari, kenapa hari Selasa wangi? Sebab baru lepas mandi. Baru pemandi. Hari lain tak mandi?